Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali ke SK Studio yang mana pada hari ini kita akan membincangkan berkenaan dengan satu permainan bahasa iaitu teka silang kata. Berkenaan dengan satu tajuk iaitu di manakah kucingku. Okey, untuk itu murid boleh terus merujuk pada buku teks. Kita lihat bersama-sama pada pernyataan yang paling atas sekali. Kenal pasti kata nama am yang terdapat dalam petak bersilang. Kemudian, bina ayat menggunakan kata ataupun perkataan tersebut. Kata nama am. Apakah contoh kata nama am seperti apa? Polis, kereta, sekolah dan sebagainya. Berbeza dengan kata nama khas yang merupakan satu ataupun tertumpu kepada sesuatu perkara ataupun individu. Untuk itu, kita lihat pada panduan. Gunakan gambar sebagai panduan. Cari perkataan yang dikenaki secara melintang ataupun menegak. Kita kena cari perkataan yang berkaitan lah. Jadi, situasi yang kita nak bincangkan ialah berkenaan dengan Roshini di mana kehilangan kucingnya. Kucing Roshini telah hilang. Namun dia bernasib baik kerana kucingnya telah dipakaikan alat pengesan sistem kedudukan sejagat ataupun GPS. Dia telah menggunakan telefon bimbit untuk mencari kucingnya. Semasa mencari kucingnya, Roshini telah menemukan, bermulalah kita punya perjalanan daripada awal sebagai mula sehinggalah yang paling akhir iaitu sebagai tamat. Baik. Kita lihat situasi yang mana banyak Roshini perlu melaluinya. Dia jumpa apa dulu, kemudian dia jumpa apa sehinggalah perjalanan yang terakhir menemui dia punya kucing lah. Baik, untuk itu kita secara mudah ni kita nak cari kata nama am yang mana diberikan clue seperti apa. Kita lihat pada bawah tersebut terdapatnya clue seperti kita ada apa ni? Yang pertama ni kita ada kereta, kita ada polis, kita ada ni apa, jambatan, kedai, kita ada juga ni apa, jejantas, ni kawasan pokok, motosikal, sekolah, lori dan juga kita ada kat sini ialah bas. Okey, misal katalah kalau cikgu berikan, misal ni cikgu berikan ialah kata nama khas ialah kereta. Tapi kalau ditukarkan sebagai kereta Honda, itu merupakan kata nama khas. Kereta sahaja ialah merujuk kepada semua kan kereta, tetapi bila disebutkan sebagai kereta Honda, kereta Proton, itu merupakan jenama, maka ini merujuk kepada sesuatu jenama tersebut, maka ini dikirakan sebagai kata nama khas. Kita sambung, kita mulakan, tapi cikgu nak buat dalam bentuk ayat lah, cerita Roshini ni. Cikgu tekan. Yang pertama kita perlu untuk cari apa? Dia jumpa kereta. Kita cari kereta yang terdapat dalam kita punya teka silang kata ataupun kita punya dalam perkataan tersebut lah. Jadi kita carilah kereta. Sebenarnya kita ada jumpa dah kereta. Cikgu akan highlightkan, cikgu akan pekatkan kat sini ialah kereta. Sampai A ni. Kereta. Kita buat dalam bentuk ayat. Contoh ayat cikgu nak buat. Yang pertama ialah kereta. Cikgu buat ayat kat bawah ni ayat. Ayatnya Roshini telah menemukan sebuah kereta berwarna biru di jalan raya misalnya. Titik. Kita dah lengkap dengan menggunakan kita punya perkataan yang pertama iaitu kereta. Dah jumpa. Kemudian situasi seterusnya menemukan ialah polis. Abang ni ialah encik ni ialah polis. Kita tulis ayat yang kedua. Apa dia? 2. Polis. Yang kedua ayat dia kat bawah ni.
Semasa dalam perjalanan Roshini ternampak pegawai polis. Kalau pegawai polis selalunya dia apa dia akan buat? Pegawai polis sedang apa? Sedang mengawal lalu lintas. Okey, titik jangan lupa. Okey. Itu yang kedua, kita cari polis yang terdapat dalam kita punya petak-petak perkataan tersebut. Okey, petak bersilang tersebut, cari polis. Okey, kat sini ialah polis dia. Okey. Itu adalah polis dia. Okey, yang ketiga ialah jambatan. Kita kena cari jambatan dekat mana? Ada dekat bahagian sebelah polis tu je. Okey, jambatan kat sini. Okey. Okey, kalau ayat jambatan nampak macam mana? Jambatan. Okey, ayat dekat bawah dia. Kita buat ayat jambatan. Apa yang macam mana kita nak buat ayat jambatan? Kita boleh tulis saja Roshini amat kagum dengan binaan jambatan huruf C jambatan itu. Okey, itu saja pun sudah mencukupi. Baik, yang keempat, kita cuba untuk buat, kita cari apa dia? Kedai. Okey, kita dah terlajak tadi, kita cari kedai semula. Okey, cari perkataan kedai. Dekat mana ada kedai? Kedai terdapat dekat kawasan ni. Okey, itu kedai. Roshini dan keluarganya singgah ke kedai runcit bagi membeli makanan. Titik. Okey, kedai yang keempat. Okey, seterusnya juga kita ada apa? Pokok, kita ada motosikal, kita ada sekolah, lori dan juga bas. Okey, kita tuliskan dulu, tuliskan kat sini. Kata nama am yang perlu kamu cari dalam petak bersilang tersebutlah. Antaranya ialah kamu kena cari kat situ ialah contohnya apa? Pokok, ada motosikal, ada sekolah, ada lori dan bas. Okey, kamu perlu untuk bina ayat berdasarkan setiap daripada kata nama am tersebut. Bina ayat, ingat kita mesti ada subjek dan juga ada predikat kita. Kita lihat contoh, apakah subjek dan predikat lah kan. Setiap ayat mesti kena ada. Okey, misalnya tengok kat sini ialah Roshini. Okey, Roshini ialah subjek, manakala predikat dia ialah yang menerangkan ni lah. Okey, ayat tersebut mestilah lengkap dan juga mempunyai titik noktah di akhir ayat. Baik, cikgu harap kamu semua boleh teruskan mencari jawapan-jawapan yang telah disebutkan tadi kata nama am dalam petak bersilang. Semoga bertemu lagi pada video yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.